PAS dan Bersatu tidak akan dapat halang Akta Anti Lompat. Dua Ahli Parlimen Pakatan Harapan, Shah Alam Khalid Abdul Samad dan Ahli Parlimen Padang Rengas, Datuk Seri Muhammad Nazri Abdul Aziz, yakin rang undang-undang anti lompat akan diluluskan oleh Dewan Rakyat dengan 2/3 sokongan apabila dibentangkan nanti. Ini kerana menurut mereka hampir kesemua parti bersetuju dengan rang undang-undang ini, kalaupun Bersatu dan PAS tidak bersetuju, kata Khalid Abdul Samad, PH Shah Alam dan Datuk Seri Muhammad Nazri Abdul Aziz dalam forum mereka berdua malam tadi. Kami yakin apabila RUU ini dibentangkan nanti, ia akan mendapat sokongan 2/3 ahli dewan. Apa yang boleh dibuat oleh Bersatu dan PAS adalah menghalang dari RUU ini dibentangkan sahaja. Bila dah dibentang, akan lulus 2/3. Kata Khalid yang dipersetujui Nazri dalam program Scope MG Anjuran Malaysia Gazette itu. Mereka juga percaya parti-parti di Sarawak termasuk GPS akan turut menyokong. Ini kerana, kata mereka, menteri yang mendraftkan RUU ini ialah dari GPS Sarawak, iaitu Datuk Sri Wan Junaidi Tuan Ku Jaafar. Khalid berkata Akta Anti Lompat Parti amat penting sebagai alasan utama mengapa Memorandum Persefahaman Transformasi dan Kestabilan Politik MOU yang dimeterai Kerajaan dan Pakatan Harapan. Katanya rakyat meluat apabila wakil rakyat melompat kerana Scheme of Things, iaitu untuk kepentingan diri. Beliau dipercayai merujuk kepada perbuatan melompat parti menerusi langkah Sheraton sehingga menyebabkan kejatuhan sebuah kerajaan yang dipilih oleh rakyat. Sementara Nazri pula berkata dalam kabinet sendiri terdapat ramai katak-katak politik. Bagaimanapun, beliau berkata kabinet tidak boleh menghalang perbentangan ini kerana ia kehendak Dewan Rakyat selepas jawatan kuasa pilihan khas yang ditubuhkan Dewan Rakyat bersetuju dengan RUU ini nanti. Beliau sendiri menganggotai jawatan kuasa pilihan khas tersebut. Ini adalah our call, bukan kabinet call dan kabinet tidak boleh menolaknya, kata Nazri dalam forum tersebut. Mengapa timbul isu bahawa RUU anti lompat ini mungkin menerima halangan daripada PAS dan Bersatu? Menurut laporan media, Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awan dilaporkan berkata RUU anti lompat parti tidak perlu dilakukan secara gopoh, sebaliknya ia memerlukan penelitian secara menyeluruh. Katanya RUU anti lompat parti perlu pada penafsiran berdasarkan perjuangan untuk menyelamatkan rakyat dan bukannya diri sendiri. Kena sedar bahawa lompat parti ini ada sebab-sebab. Kalau sebab-sebab itu betul, kita tak boleh tolak. Kalau sebab-sebab itu salah, baru kita tolak. Ini perlu pada penafsiran. Bukannya perjuangan kita untuk selamatkan rakyat, bukan selamatkan diri. Kenyataan hari ini jelas amat berbeza dengan pandangannya ketika sekumpulan ahli parlimen dan ahli Dewan Undangan Negeri PAS keluar dari parti itu dan membentuk Parti Amanah Negara, Amanah. Bermacam-macam gelaran yang dilemparkan ke atas mereka termasuk label munafik haraki dan lain-lain. Tetapi selepas berkawan dengan Bersatu yang di dalamnya dipenuhi kata-kata politik dari Keadilan dan UMNO, nada naratif pemimpin PAS berhubung lompat parti berubah serta-merta. Justeru tak payah menjual cerita bai'ah lagi. Ahli Parlimen Kuala Nerus, Datuk Dr. Khairuddin Ahmad Razali pun baru-baru ini keluar dari PAS. Tetapi nasib beliau lebih baik kerana tidak dimunafikkan. Apa yang diharapkan daripada Akta Anti Lompat Parti nanti ialah perbuatan sogokan dan ugutan akan dapat dihentikan. Mencari maklumat dan berita politik yang bebas, kupasan yang tepat, panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Melalui cara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, moving forward, sharing a new experience.